Assalamualaikum and hi everyone. Kita masih di chapter 10, subtopic 10.1, and dalam kelas tutorial kita dah go through tentang critical points, local extrema, maximum minimum point, stationary point or turning point, and kamu dah tengok mind map ini. So please make full use of this mind map ketika kamu menjawab soalan extremum problem. Okay, but in this video, kita akan continue the last part dalam subtopic 10.1, which pada muka surat 8 bahagian nota, kita nak tengok pada bahagian optimization problems. Okay, so untuk optimization problems ini, kita akan masih menggunakan konsep atau apply tentang extremum problem. Okay, cuma soalan optimization problem ini banyak berbentuk ayat dan dia relate dengan real life situation. Okay, so kebiasaannya kamu perlu faham betul-betul arahan soalan dan only kamu boleh tulis atau mulakan langkah kerja. Kebiasaannya kamu tak faham soalan and kamu tak tahu nak start dari mana. Okay, so di sini madam ada bagi sedikit tips. Nanti madam akan ringkaskan tips ini. But before kita pergi kepada soalan optimization problem ini, madam nak introduce sikit kepada rajah ini. Optimization problem banyak melibatkan bentuk-bentuk yang digambar ini. Especially sphere, cylinder, cone, rectangular prism. Ataupun biasa kamu panggil ni sebagai cuboid. So pada setiap bentuk-bentuk ini, dia ada formula yang tertentu. Kita nak fokus kepada dua formula. Yang pertama adalah formula tentang surface area. So SA here stand for surface area. And satu lagi formula adalah melibatkan V, which stand for volume. Pada setiap shape akan ada formula pertama surface area, yang kedua formula volume. So kamu memang kena tahu formula surface area dan volume bagi setiap shape ini. So madam introduce sikit tentang surface area. Apa yang dimaksudkan tentang surface area? Surface area adalah luas permukaan luar bentuk kamu. Sebagai contoh, madam ambil sphere ini. Kamu just imagine sphere is a balloon. So kalau kita kata surface area of the balloon, maksudnya permukaan luar balloon itu sahaja. Luas permukaan luar balloon itu. Tetapi kalau kita bercakap tentang volume, volume means jumlah yang kamu boleh isi dalam bentuk kamu ni. Volume is something that we can fill in. So volume adalah benda yang kamu boleh isi ke dalam bentuk itu. You can fill in. Itu kita panggil volume. Tapi kalau surface area, dia hanya luas permukaan luar bentuk itu. So tolong bezakan what is surface area, what is volume. Volume something yang you fill in. Surface area adalah benda ataupun luas permukaan luar sesuatu bentuk. Next, pada setiap formula, kalau kamu perhatikan, ada variable yang berbeza-beza. Sebagai contoh, kalau kita fokus kepada sphere terlebih dahulu, formula sphere sama ada surface area atau volume ada melibatkan R, in which R stand for radius. So kamu kena tahu yang mana yang kita panggil sebagai radius. Next, formula cylinder. Untuk formula cylinder ada R, which stand for radius. Dan ada juga variable H. H adalah stand for height of your cylinder. So ada R, ada H. Same goes untuk formula cone. Untuk formula cone, kita ada R. So R stand for radius. Ada S di sini. S stand for slanting height here. Panjang slanting side ini. Itu S. And also H. H stand for height of your cone. So move on kepada rectangular prism atau cuboid. Kalau untuk cuboid, kamu nampak ada labeling L, W, H. So standard untuk cuboid, kalau L dia adalah length. This one is length.
Kalau W stand for width, okay, lebar, and H stand for height of your cuboid. So, setiap shape ada variable tertentu yang digunakan. Make sure kamu faham labeling bagi setiap variable. Okay, next kita pergi kepada steps untuk menyelesaikan soalan optimization problem. Okay, so Madam derive IFSS ini untuk bantu kamu at least to write something pada soalan optimization problem rather than kamu biarkan soalan itu tidak berjawab. Okay, so jangan takut dengan soalan optimization problem. Of course, the first one kamu mesti baca soalan sehingga habis. Then, bila baca soalan, mulakan dengan step I di bahagian sini. Okay, so I stand for item. Dalam soalan, dia akan menyebut pada kamu item apa yang perlu kamu maximize atau minimize. Okay, kebiasaannya dia hanya akan sebut tentang surface area, tentang volume. Okay, so cuba cari daripada ayat dalam soalan, item apa yang diperlukan untuk kamu maksimumkan atau kamu minimumkan. Okay. So, itu step yang pertama. Cari item dalam soalan. Okay, probably volume, probably surface area. Okay, step yang kedua adalah kita pergi kepada step F. Okay, so F here stand for function in one variable. Maksudnya, kita nak create satu function yang hanya ada satu sahaja variable. And variable tu tak kisahlah anything. Okay. So, contoh Madam bagi di sini. Function kamu V, but all in R. So, maksudnya satu variable sajalah R. Ataupun function kamu A, area, all in H. Satu variable sahaja, H. Okay, so macam mana kamu nak jadikan one variable ini? All in R ke atau all in H? Macam mana nak buat? Kamu mesti cari info daripada soalan. Dia mesti ada info daripada soalan untuk membantu kamu perform this step. Jadikan satu function yang in one variable. Okay, and then next, selepas kamu dah berjaya perform satu function yang ada satu variable sahaja, kita pergi kepada step S. Okay, S here stand for solve. Maksud solve tu adalah kamu akan buat F prime X equal 0. Okay, basically dia depends kepada apa function kamu di bahagian sini lah. Okay, kalau you have V, so you akan buat dV dr contohnya. Kalau you have A in H, kamu akan buat dA dH. Okay, so basically untuk solve, kamu akan buat first derivative. Okay, buat first derivative and bila kita kata kita nak solve, kita akan equalkan dengan 0. Okay, so macam sebelum ni kamu dah belajar, bila kamu buat F prime equal to 0, basically nanti kamu akan jumpa satu nilai X and then kamu akan test X itu max ke min. Okay, so sama saja konsep. So, kita akan F prime X equal 0 dahulu. Kamu akan cari nilai variable kamu itu. Okay. And then step yang terakhir, masih S but stand for second derivative test. So, kamu dah belajar sebelum ni second derivative test di mana kita buat second derivative test adalah untuk kita tentukan our variable, macam sebelum ni kamu jumpa nilai X, kamu test X itu pada F double prime ini untuk tujuan dia kita dapat detect is either dia max atau dia min. Okay, so ada 4 step di sini yang Madam akan guide untuk kita selesaikan example 12 pada soalan nota. So remember kita ada I, F, S, S. Okay, now kita pergi kepada example 12 pada bahagian nota untuk kita cuba selesaikan soalan optimization problem. So, first thing first adalah mesti baca soalan sehingga habis dan cuba fahamkan apa yang soalan nak. Okay, so an open top box is to be made by cutting small congruent square from the corners of a 12 by 12 cm sheet of tin. Okay, 12 by 12 cm is a square.
So maksud di sini kamu ada satu sheet of tin yang berbentuk square, saiznya adalah 12 cm by 12 cm. Now daripada asalnya bentuk square macam ni, now kita nak cut small square pada bahagian corner. But it doesn't mention how much atau how large size bagi corner itu. Okay, dia hanya label sebagai X times X. So kita akan keluarkan small square di bahagian hujung ini. Dan kita akan lift up every sisi ni ke atas. Okay, so imagine dotted line madam lukis tu, bahagian sisi tu, this one lift up ke atas, ini lift up ke atas, also this one and this one. So bila kamu lift up, setelah kamu potong small square di bahagian corner itu, apa yang kamu akan jumpa adalah an open top box yang bentuknya begini. Okay, so bahagian atas ni terbuka and then you ada hasil box yang begini. Daripada proses kita lipat atau lift up sisi ini setelah kita potong the corners ke atas. Okay, now baca lagi arahan soalan. How large should the square cut? Dia tanya maksudnya square yang kecil kat tepi ni, berapa saiz kamu patut potong? X itu represent berapa cm. Supaya tolong highlight. The box hold as much as possible. Supaya box kamu boleh hold sebanyak mungkin. Kenapa madam highlight perkataan itu? Hold di sini membawa maksud volume. Okay, ingat tadi madam ada explain tentang volume. Volume is how much atau benda yang you boleh fill in. Itu kita panggil volume. So bila soalan kata box hold as much as possible, maksudnya kamu sedang bercakap tentang volume. Kotak saya ini boleh hold, boleh fill in volume sebanyak mungkin. Okay, so we are talking about volume. Highlight sikit, kamu sekarang sedang bercakap volume. So volume as much as possible, maksudnya volume yang maksimum. Kita kena fikir, kena cari, kena buat jalan kerja. Cari berapa size square, small square sini yang patut kita potong supaya box kita ada maximum volume. Okay, so kita pergi kepada step pertama, I. I stand for item to be maximized or minimized. And obviously pada soalan ini, item kita yang kita nak maximizekan adalah volume. Okay, so boleh tulis sebagai item to be maximized, step I adalah volume. So kamu sedang bercakap tentang volume apa? Volume bagi bentuk ini. Ini adalah bentuk cuboid. Okay, so bila bentuk cuboid, kamu harus tahu. Tadi madam dah tunjuk gambar, boleh refer kembali gambar itu. Bentuk cuboid dia ada 3 length. Yang pertama yang kita panggil dia sebagai length, panjang. And then kita ada width and kita ada height. Okay, so label semua kamu punya length, width and height ini berdasarkan gambar yang soalan bagi ni. Okay, imagine kamu lift up every side here. So apa yang kita akan ada adalah length sebagai 12 minus 2x. Okay, so bayangkan length adalah yang depan ini. Asal length ini adalah 12 cm. Tapi disebabkan kamu dah potong small square bahagian sini x, kamu dah potong small square bahagian sini, so overall length kamu akan jadi 12 cm minus 2x. Okay, same goes untuk width. Okay, bahagian sini. Apa jadi pada width kamu? Asalnya dia adalah 12 cm. Now saya dah cut daripada original width ini, saya dah cut x here, saya dah cut x here. So overall kamu punya width yang tinggal adalah 12 minus
2x. Okay, so width kita juga bernilai 12 minus 2x. And last one, kita nak tentukan height. Height yang mana satu? Height adalah, cuba bayangkan kamu lift up ini ke atas. So, height kamu adalah tinggi ini. Which is, kita kata dia adalah x cm. Okay, kalau rasa tak yakin, boleh cuba gunting bentuk square, potong small square di tepi. So, you would imagine lah siapa length, width and height. Okay, so daripada bentuk ini, untuk satu kuboid, kalau kita nak cari volume, kita mestilah length darab width darab height. Okay, so Mada akan tulis formula dia untuk volume kuboid. Length time width time height. And then kita akan fill in length kita 12 minus 2x. Width kita times again another 12 minus 2x. And height kita adalah x. Okay, so kalau dari sini kamu akan simplify jadi 12 minus 2x square darab dengan x. Okay, so kamu dah jumpa item to be maximize. Dalam soalan ni kita nak V max. And then kamu dah jumpa formula untuk V kamu. And then kita boleh proceed kepada step yang kedua, F. F stand for function in one variable. So kalau kita tengok pada step ini pun, kita sebenarnya dah dapat satu function which is V dan all in X. Maksudnya kamu dah siap. Kamu ada satu function which is V dan all in X. Yang penting di bahagian sini dalam satu variable sahaja. So variable kita adalah X. Cuma untuk soalan ni, Madam akan expand terlebih dahulu supaya memudahkan proses differentiate later on. So kita ada 144 minus 48x plus 4x square times with x, and Madam kembangkan lagi dengan x di bahagian belakang. So kita ada 144x minus 48x square plus 4x cube. Okay, so this is my F, di mana Madam ada V all in x. Okay, so kita dah siap juga step yang kedua. Step yang ketiga, kita nak buat solve. Okay, solving. So, apa nak buat dengan solve? Mesti f prime equal 0. Or meaning to say, kamu kena buat first derivative. So, untuk step S, first derivative dari sinilah. Function yang kamu dah jadikan dalam satu variable itu. So, kalau kita ada V, next kita akan buat dV over dx. Sebab all in x. And then kamu akan differentiate seperti biasa. So, kita akan ada 144 minus 96x plus 12x square. Okay, so this is our dv dx. Remember, kamu buat first derivative. And first derivative ini mesti equal dengan 0. Okay, so Madam akan straight away tulis 0 di sini. So, kita ada 144 minus 96x plus 12x square. Next, apa yang Madam akan buat adalah divide everything by 12 untuk simplify lagi equation kita. So, kita ada x square minus 8x plus 12. Okay, and then simplify. Kita nak solve, remember, carilah nilai x kita. So, kita ada x minus 6, x minus 2. Okay, so from here, kamu jumpa dua nilai x. Okay, so x yang pertama adalah x equal 6. X yang kedua adalah x equal 2. Okay, so we are done dengan step yang ketiga ni. Solve f prime x equal 0. Kita nak cari value bagi variable kita. Okay, so untuk soalan ni kita dapat dua lah nilai x. Our variable is x. Bahagian sini. So, kita pun solve untuk x. Tetapi soalan ni jumpa dua nilai x. So, next, apa yang perlu kita buat adalah second derivative test. Kenapa kita buat second derivative test? Untuk kita check
Manakah nilai X antara dua ini atau ini, yang menjadikan volume kita maksimum? Okay, so kita akan proceed dulu dengan second derivative test. Madam gerakkan skrin. Okay, this is our first derivative. Okay, so bila kita nak buat second derivative test, kita akan terus differentiate. So d2v dx2 equals to negative 96 plus 24x. This is our second derivative. Apa nak buat dengan second derivative ni? Kita akan ganti masuk kita punya nilai x. When x equal 6 dahulu. Okay, madam ambil dari nilai x yang kita jumpa. X equal 6. So, sub masuk dalam kita punya d2v dx2. So, kita ada negative 96 plus 24 times 6. Okay, so kita check apa nilai second derivative kita. Dia adalah 48. So, your second derivative value dia greater than 0, or we say positive value. So, kalau positive value, maksudnya we would say x equal 6 will give minimum volume. Okay, kamu dah belajar sebelum ni. Kalau kamu punya second derivative dapat positive value, it is a minimum point. Tapi sekarang kita bukan deal dengan point. Kita sedang deal dengan length. So, jangan conclude it is a minimum point. Kamu harus conclude, kalau kamu guna x equal 6, box kamu akan ada minimum volume. Okay, this one still conclude minimum. But we will conclude x equal 6 will give minimum volume. Okay, next kita masih ada satu lagi x. Jangan lupa x equal 2. So, when x equal 2, again, test dalam second derivative kamu. So, kita ada d2v dx2. Ganti masuk nilai x. Kita akan ada 24 times 2. So, bila kamu press saja calculator, kita akan ada negative 48. Which nilai second derivative kita, if we are using x equal 2, kita akan dapat negative value. So, kalau negative value sebelum ni, negative value from second derivative, this is a maximum. So, kamu akan conclude x equal 2 will give maximum v. So, kita kena pilih satu sahaja nilai x disebabkan soalan kita memerlukan maximum volume. Kita nak tahu apakah size bagi small square yang perlu kita potong, apakah nilai x di sini. Okay, yang memberikan hasil volume maximum. So, after kita dah buat IFSS punya step, kita dapati bahawa kalau x2, kamu akan dapat maximum volume. Okay, so kamu akan buat conclusion. Size of small square needed to give maximum volume is 2 cm by 2 cm. Okay, soalan nak size bagi small square kamu tadi tu, which lengthnya sepatut x by x. So, x yang akan memberi maximum volume adalah x2. That is why jawapan 2 by 2 cm. Okay, so ini adalah step untuk kira soalan optimization problem menggunakan IFSS. Okay, next Mak akan tunjuk pada example 13. Kita baca dahulu arahan soalan untuk kita tahu apa kehendak soalan. You have been asked to design a 1 liter oil can shape like a rectangular cylinder. Okay, pada sentence pertama ni dah ada beberapa info. Yang pertama adalah kamu disuruh untuk mereka cipta satu design yang boleh fill in 1 liter oil.
Now, perkataan dekat sini adalah liter. Kalau kamu nampak perkataan liter, dia obviously related to volume. Okay. And then, shape yang terlibat dengan soalan ini adalah cylinder. Okay, so ada dua info. Volume 1 liter and cylinder shape. And then next sentence, dia tanya, what dimension will use the least material? Okay, highlight perkataan dimension. Bila soalan tanya dimension, maksudnya jawapan akhir kamu kena beri semua length yang ada pada shape kamu. Maksudnya di soalan ini, length yang kita ada adalah R, the radius, and also H, the height. Okay, so soalan ini aim kita adalah untuk mencari apakah nilai R, apakah nilai H yang kamu akan guna the least material. Okay, least material. Highlight perkataan least, highlight perkataan material. Okay, so dalam erti kata lain, soalan ni dia minta kamu cari apakah nilai R dan H yang membolehkan kamu guna bahan yang sedikit saja untuk kamu bentukkan silinder ini, tetapi mesti boleh muatkan 1 liter oil ke dalam silinder kamu ni. Okay, so perkataan yang penting dekat sini adalah least material. Untuk menghasilkan silinder kamu ni, contoh kamu pakai sheet of tin. So kita kena pastikan kita pakai sedikit saja tin untuk membentukkan silinder ini, tetapi mesti boleh muatkan 1 liter oil. Okay, so tin ini atau material yang kamu guna itu, dia melibatkan surface area. Okay, apakah R dan nilai H yang perlu kamu cari supaya material which is surface area yang membentuk kamu punya shape silinder ini, kamu akan guna sikit sahaja. Tak mau pakai banyak material. Okay, so untuk step yang pertama, step I, item to be maximized or minimized. So item pada soalan ini adalah surface area. Hint dia kata perkataan material use. So material adalah bentuk luaran shape kamu. So dia adalah surface area. Dan kita nak least material use, maksudnya minimize. Okay, so untuk soalan ni kita nak surface area yang minimize. Okay, so untuk step I, kita nak surface area. Madam akan label area sahaja. Okay, area. So untuk silinder, madam dah sediakan gambar di sini. Formula surface area untuk silinder adalah ini. 2 pi r squared tambah 2 pi r h. Okay, so just write down the formula. Kita ada 2 pi r squared plus 2 pi r h. Ini adalah item yang kita nak minimize. Surface area, this is the formula. So step I dah siap. Next, kita pergi kepada step yang kedua, F. Function in one variable. Isunya sekarang, kita ada sudah function kita, item kita, which is area. Tetapi kalau kamu perhatikan, area kita bukan dalam one variable. Kita ada variable R, kita juga ada variable H. Okay, 2 pi di sini adalah constant. Okay, kita ada dua variable R dan H. So, kita tak boleh pakai dua-dua. Step yang kedua, F ini, function kamu, item kamu mesti dalam one variable sahaja. So, kita ada dua sekarang. Maksudnya kamu kena decide. Either nak dalam H semua atau nak dalam R semua. So, macam mana kita nak jadikan dia one variable? Madam ada bagi tips dekat sini. Look for info in the question. Apa info yang diberi dalam soalan? Okey, kita balik kepada soalan. Ini tadi kita dah baca, kita dah settle. Surface area minimum. Now, info yang belum kita pakai dalam soalan adalah this one.
1 liter oil, which is the volume. Okay, so ada diberi volume dalam soalan. Volume itu adalah dalam liter. Nah, apa yang madam akan buat adalah volume ini, madam akan tukarkan dia. Daripada 1 liter, madam akan tukar menjadi 1000 cm cube. Kenapa madam buat unit conversion ini? Sebab kebiasaannya radius, height, kita akan guna unit cm. So, bila ada volume, also preferably kita pakai volume yang dalam cm cube. Okay, so 1 liter bersamaan dengan 1000 cm cube. Okay, sekarang madam ulang. Aim kita adalah, kita ada step yang kedua, F. Kita nak jadikan area kita dalam one variable. Macam mana nak jadikan dalam one variable? Look for info in question. Okay, info daripada soalan. Apa yang kita ada adalah volume is equals to 1000 cm cube. Okay, madam tak tulis cm cube, madam ambil nilai 1000 sahaja. Now, because of this is a cylinder, kita juga ada formula untuk volume bagi cylinder. So, this is the volume of cylinder, pi r squared h. Maksudnya, di bahagian V ini, madam boleh gantikan dia dengan formula volume untuk cylinder, which is pi r squared h, which is equals to 1000. Okay, so dari sinilah madam akan adjust. Madam nak jadikan siapa di bahagian sini sebagai the only variable. Okay, so kalau madam nampak dekat sini, lebih baik madam stay everything dengan R. Okay, all in R. Kerana madam hanya perlu tukar H di sini sekali sahaja. Kalau madam nak change everything to H, madam kena tukar R squared, madam kena tukar R. Lebih banyak benda yang kamu perlu tukar. So, we decide everything here all in R. So, yang perlu madam tukar hanyalah H di bahagian sini. So, dekat sini kamu akan jadikan H subject. Okay, so H subject kita ada 1000 divided by pi r squared. Okay, so madam akan boxkan yang ni. So, now untuk step F, item in one variable. So, kita ada A is equals to 2 pi r squared plus 2 pi r h. Apa yang madam akan buat adalah replace H ini dengan info ini. Okay, so kita ada A is equal to 2 pi r squared plus 2 pi r. H diganti dengan 1000 divided by pi r squared. Now only kita ada function in one variable, which is all in R. Okay, cuma jangan biar dalam bentuk ni, simplify dahulu sebab kita masih boleh simplify, which dekat bahagian sini kita akan ada pi with pi, cancel off, and R here akan tinggal R di bahagian denominator. So, kita akan ada 2000 divided by R. Okay, now madam akan naikkan R ini ke bahagian atas untuk memudahkan proses differentiate later on. So, kita ada 2000 R power negative 1. Okay, so now barulah kita settle step F ini. Function in one variable. Function area in variable R. Okay, so ini done. Next, kita pergi kepada step solve. So, solve, kita akan differentiate function kita dan equalkan dengan 0. So, this one untuk solving, differentiate lah A kamu ini in terms of R. Okay, so bila kita differentiate, kita ada dA over dR, which 4 pi R minus 2000 R negative 2. Okay, and kita mesti equalkan first derivative kita dengan 0 sebab kita nak solve. Okay, so madam akan equal dengan 0. Kita ada 4 pi R minus 2000 R negative 2. Madam pindahkan 2000 itu ke bahagian kiri. So, kita akan ada begini.
And then Madam turunkan R power negative 2 ke bawah menjadi R squared. And then kita nak solve untuk R. Okay, so ini macam biasa kita ada 2000 is equals to 4 pi R cube. Madam bawa R square ke sini. And then R cube is equals to 2000 divided by 4 pi. So kita ada R cube is equals to 500 divided by pi. And then kamu nak cari R. Ini boleh straight away tekan sahaja kalkulator. Okay, punca kuasa 3 500 over pi. So kamu akan dapat nilai R is 5.42. Okay, cm. But this is not your final answer yet. Okay, kamu jumpa satu sahaja nilai R di sini. But you still have to do step yang terakhir. Tadi kita jumpa R sebab kita solve. First derivative equal to 0. Kamu jumpa satu nilai R. Now, step ini masih ada dan masih kena buat. Okay, so next step adalah S yang seterusnya kita akan buat second derivative test. Okay, so step S yang terakhir ni Madam sambung di bahagian sini. So this is our first derivative. Okay, so untuk second derivative kita akan ada D2A dr2 equals to differentiate this in terms of R. Dapat 4 pi. And then differentiate this one. Okay, kita akan bawa negative 2 ke hadapan. Jadi plus 4000 R power negative 3. And when our R value equals to 5.42, this is our R, kita nak test dia dalam kita punya second derivative. Okay, so masukkan sahaja nilai R ini dalam second derivative. Kita ada 4 pi plus 4000. Our R is 5.42 power negative 3. And then kamu boleh terus tekan kalkulator. And kamu jumpa nilai second derivative adalah 37.69. Okay, so value untuk second derivative kamu adalah positive value. Therefore, kita akan conclude this is a minimum. So, when you use R equals 5.42, kamu akan menggunakan least material. So, kamu boleh conclude ayat, oil can will use least material instead of saying minimum material. Kita boleh guna perkataan soalan tu, will use least material when R equals to 5.42 cm. Okay, tapi ingat kembali arahan soalan. Soalan minta dimension. Dimension that will use the least material. So, kita hanya jumpa nilai R. So, kita belum state lagi apakah nilai H. So, since kamu dah jumpa nilai R yang minimum, maksudnya kamu akan guna nilai R minimum itu 5.42 untuk kamu cari nilai H di sini. So, di mana nak cari nilai H? Di bahagian sini. Okey, tak perlu kamu masuk pada function yang asal. You dah ada nilai R, tak perlu masuk dekat sini pun. Okey, sebab kamu akan panjangkan pengiraan. So, ganti nilai R di bahagian sini sahaja untuk kamu dapatkan nilai H. Okey, so untuk kita kira H adalah 1000 over pi R squared. So, Mary akan tulis di bahagian bawah sini. So, H adalah 1000 divided by pi R squared. So, replace sahaja R minimum yang kamu dah jumpa tadi, which 5.42 squared. So, tekan sahaja kalkulator, kamu akan dapat nilai H sebagai 10.84 cm. Okay, so secara overall boleh conclude, therefore, dimension kamu R is equals to 5.42 cm. H is equals to 10.84
cm. Baru kita menjawab soalan secara keseluruhan. Okay, so ini adalah untuk example 13.